Jamdu, nanti kita ni bila dah terang, kau pun jolo, le haiwan, kau mati we ujian ni, oh. Jamdu tu mana, nanti kita ni bila dah terang, kau ni ni u, le haiwan tu, kau mati we ujian ni, siapa ni, oh. Jadi lor, lelaki jangan ni mewah dah terasa ni so lapu le haiwan tu dah mati berujian ni lor. Jadi tu mana lor, lelaki jangan ni mewah dah terasa. So, let's do the middle one school. Don't matter where one is the scene, no?